Nama saya Ila Hilhani binti Nur Yafa atau dikenali sebagai Ila, berusia 22 tahun, berasal daripada Kuantan, Pahang. Saya merupakan pelajar fresh graduate daripada Malaysia University of Science and Technology. Fresh graduate macam saya susah untuk mendapat peluang pekerjaan. Terima kasih kepada HR Dekop kerana memberi saya peluang ini. Plan saya untuk 5 tahun akan datang adalah saya berasa saya boleh untuk leadkan team leader saya. Sebab daripada apa yang saya belajar sekarang, HR Dekop dengan Carson banyak membantu saya membuka mata saya untuk mendapat pengalaman yang lebih bagus. Saya berterima kasih kepada HR Dekop, Carson dan Kerajaan Malaysia kerana memberi peluang kepada saya.